Okay, boleh tak tulis jawapan untuk yang A tadi? Okay, itu yang ni. Okay. 30. Tiga puluh tujuh point lapan kilojoule. Okey. Untuk si A tadi kita dapat apa? Q. Dengan 48. Okey. 48 kilojoule. Okey. Dia tanya heat absorbed by metal. Ingat heat total ni, total heat heater ni, dia akan panaskan dua benda kan. Dia akan panaskan air dan juga metal container. Metal container. So apa akan jadi? So nak cari, senang je nak cari metal heat punya container ni. So bapaknya, bapak is the heat heater punya energy, iaitu 48 kilojoule. Lepas tu dia kena share-share lah. Sikit bagi dekat water, sikit bagi kat container, metal container. So nak senang je nak cari. Nak cari Q of metal is, ambil lah, tolak lah. So Q bapak tu tolak dengan Q water. Sebab diorang kan share-share. So 48 tolak 30, alamak, cuba tulis kilojoule tak apa eh. 37.8. Okay, berapa ni? Berapa? 48 tolak 37.8. Okay. So dapat 10.2 kilojoule. Baru boleh buat 3. Lepas tu 3 cari, find the specific heat capacity of metal. So dia nak cari C metal. So kita, saya buat ke tepi ni lah. So C metal sama dengan heat of metal bagi mass dia over theta dia. Wah, letak lah. Q adalah heat energy dia. Ingat, pakai saya ni. So 10.2 kilo tukar sepuluh point dua darab 10.3 bagi dengan dia punya mass. Berapa mass tadi? Mass. Okay, 2 kilo. Okay. Alright, thank you. Okay, mass 2 kilo. Dia punya change in temperature pun sama jugalah. Dia start dengan apa tadi? Apa change dia guys? Dia habis suhu dia berapa tadi? 34.8. So 34 kira berapa ni? Okay, bagus. Aku dapat 6 pula. Oh, teta. Okay. So dapat jawapan, ya, good, 850. Ingat unit kena ada eh, unit tak ada salah. Iaitu joule per kg per degree Celsius. Cantik, ingat. Sebab apa kita boleh buat andaian ni? Sebab kita cakap heat is not lost to surrounding. Maknanya all of the heat daripada heater ni, semua tenaga daripada heater ni akan pergi kepada water dan juga metal container. So nak kena share-share lah. So nak cari metal, ambil je bapak heater tu punya energy, tolak dengan water, dapatlah untuk metal. Okay. Okay, tak apa sangat lah.
Benda relief ni kan. Itulah awak cakap ada apa. Okay, so dah lah untuk masuk latent heat pula. So boleh kan untuk heat capacity ingat. Maksud dia amount of heat energy required untuk 1 kilogram substance to increase dia punya temperature by 1 degree Celsius. Dan formula ialah formula dia adalah Q sama dengan MC theta. C tu ialah heat capacity. Tapi Q tu juga sama dengan PT. Ha, tu orang tahu lah. Okay. Application dia macam-macam lah untuk buat kuali, untuk buat handle. Ingat kalau nak buat kuali, kita kena pakai low heat capacity sebab dia senang panas kan. So untuk pemegang kuali tu kita pakai high heat capacity supaya lambat panas, tangan tak melecur. Contoh ni kan. Contohnya kedua, water. Ingat air ni, water has a very high specific capacity, 4200 tinggi tu. Sebab tu orang selalu pakai untuk buat radiator macam ni. Okay, lepas tu ni, bahu darat, bahu laut. Senang je ingat. Awak ingat je specific heat capacity of water is much much higher than specific heat capacity of land. So kalau awak ingat, so time-time siang, time siang tanah lagi cepat panas sebab heat capacity of land is much much low, maknanya dia cepat panas. Bagi matahari sikit dah panas dah, lembik dah. So ingat density cold air dengan hot air, hot air lagi ringan, so di atas. Sebab tu dia pusing macam ni. Sebab air ni relax je walaupun dia panas ni, sama je. Diorang receiving the same heat energy tapi sebabkan dia punya C very big, so dia macam border je, temperature tak naik-naik pun. Tapi tunggu malam dia balas dendam. Bila malam dia akan lepaskan balik semua heat energy yang dia dah simpan time siang tu. So sekarang time malam dia lagi panas. So ingat panas ringan lah, ringan atas. So exam nanti macam mana? Exam nanti ni lah, saya pakai quiz is ada campuran lah, ada yang objektif, ada yang subjektif. Okay, now kita masuk latent heat. Ingat latent heat ni lain sikit. Latent heat dia ada dua anak, of latent heat of fusion dengan latent heat of vaporization. Tapi senang cerita ni je. Atau macam mana latent heat ke tak latent heat, awak tengok ada tak change in temperature. Ha, dia beza. Kalau heat capacity ada theta kan, ada before heat yang suhu besar atau lah suhu kecil. Tapi for heat latent heat dia hidden, maknanya tak ada langsung energy. Di mana kalau fusion is from solid ke liquid ataupun sebaliknya lah. Kalau latent heat of vaporization is from liquid to gas. Maknanya dia yang flat ni lah. Kalau kita buat graf, maknanya A ke B ni ialah heat capacity. B dengan C ni ialah latent heat sebab tak ada change heat temperature. Ini latent heat of fusion sebab solid kepada liquid. Lepas tu dekat sini C ke D is back to heat capacity sebab ada increase in temperature. D kepada E ni back to latent heat of, this time vaporization sebab from liquid to gas. Macam tu je lah. Formula dia Q sama dengan ML. L tu lah dia punya latent heat. Pendek je. Kalau Q sama dengan ML, maknanya unit untuk L adalah joule per kilo. Joule per kilo.
Tu je. Okay, so kita buat tutorial sikit, jom. Okay. Ha, kita buat satu lah. Ha, ingat. Latin ni perkataan Latin. Bahasa Latin maksud dia hidden. Okay, kenapa? Okay, cuba awak jawab. Apa jawapan nombor satu? Kenapa kita panggil dia hidden? Why do we call it hidden? What is the answer? Yes. C, D jawapannya. Ha, sebab we cannot be seen in the form of temperature rise. Kenapa? Sebab kalau kita ambil thermometer, kita tengok rosak ke thermometer aku ni? Energy aku bagi naik ni, tapi kenapa suhu tak naik-naik? Ha, tu maksud dia hidden. So nombor satu D, yes. Number one, phone. Okay, nombor dua, substance change from liquid pergi ke solid. Ha, okay, ni sains je lah. Apa dalam proses ni? Daripada cecair jadi pepejal. Apa nama proses ni? Vaporization, fusion, sublimation, D. Solidification ataupun pemejalan. Okay, nombor tiga. Liquid naphthalene begins to solidify. Ni chemistry awak dah buatkan. Naphthalene, liquid, the solid. Which of the following is true? Ha? Mana yang betul? A, B, C, D. Nombor tiga. Heat. Temperature memang salah lah. Ingat mana boleh temperature sebab dia dah ada latent heat. Heat absorb tak boleh. Kalau heat absorb, awak terima haba lagilah cair. Mana boleh. So release. Okay, nombor empat. Latent heat is released when? Okay, release when what? Yes, good. C. Sebab apa? Awak tengoklah dia dia berubah kepada state yang lagi rapat. Ingat kan? Steam kan jauh. So liquid dekat. Alright, good. Okay, sebelum tu saya tanya awak. Tengok balik graf tadi. Okay, fine. Kalau heat capacity, kita nampak energy tu dia pergi sebagai nak increase dengan decrease temperature. Okay. Tapi, okay, cuba awak jawab. Kalau B dengan C ni, apa jadi? Kita bagi heat. Tapi suhu tak naik-naik. Ha, apa yang berlaku? Why? Why? Kenapa ada latent heat? Ha, saya nak jawab. Mustahil kan? Kita bagi apa beza liquid liquid to steam dengan steam to liquid. Lain. Kalau Adeline tanya, kalau liquid to steam, ingat liquid kepada steam itu namanya proses boiling. Kalau steam ke liquid, condensation kan. Ingat kalau steam, kalau liquid kepada steam, maknanya awak absorb energy. Sebab awak ambil energy untuk naik pangkat jadi steam. Sebab ingat, awak mendidih kan. Didih kena awak terima haba. Kalau sebaliknya, betul tu papa apa ni, papa muda nak absorb dengan release. Good. So dekat BC ni, okay, kita back to my question. Dekat BC ni, heat absorb is used to overcome the attraction force. Ingat, exactly. So kenapa tak ada peningkatan suhu dekat BC ni? Sebab apa? Sebab kalau kita bagi Q, macam saya tulis tu lah. Kalau kita bagi Q, energy, heat energy, dia ada dua option. Sama ada dia nak bagi kepada heat capacity ataupun dia nak bagi kepada latent heat. Bergantung pada keadaan lah. Sampai je suhu yang sedap, 80, okay. Now 80, dia bagi, mula Q, dia bagi je. Mula kat 30, dia bagi dekat C je. Okay, bagi, kau bagi. Sampai je suhu 80 darjah Celsius. Okay, now
It is my time. Okay, Q akan bagi kat L. Tapi tengok termometer, L, kau songlap eh. Tak ada pun tengok perbezaan. Kalau aku bagi kat C, aku nampak ada beza kat termometer. Lepas tu cakap, bukanlah. Sebenarnya, I use your energy yang kau bagi aku tu Q. Aku pakai tenaga kau tu untuk to overcome the attraction force. Sebab kau ingat, ini solid. Solid, nak ubah kepada liquid, ingat. Solid kan, rapat-rapat kan. Macam ni. Nak ubah kepada liquid. Nah, awak perlukan tenaga untuk nak pisahkan mereka. So, sebab itulah awak use the energy. Nah, bukan awak songlap, bukan awak tak ada buat kerja, cuma tak nampak je dekat termometer. Tapi kalau kita ada mikroskop ke apa, awak boleh nampak lah. Awak boleh tengok dari segi pencairan ais tu kononnya. Okay, itu untuk heating. Okay, kalau cooling apa juga anda buat? Itu kalau panaskan, awak cakap lah heat that is used to overcome the forces of attraction, the attraction force kan. Okay, kalau macam ni, dekat BC apa jadi? Ingat, ni dia semakin lama semakin sejuk, suhu semakin turun. So apa jadi dekat BC? Macam nak jawab ni? What happens in BC? Yes, good. Dekat modul eh. Heat is release to the surrounding. Maknanya, lagi bukan songlap, tapi awak sedekah kepada orang lain. Maknanya awak bagi kepada surrounding. Okay, itu dia lah. Bagus. Bagus. Okay, jawab nombor 5. At which stage is a substance in a solid and liquid at the same time? Okay, kat mana dia adalah both? Dia adalah liquid, dia adalah solid. Okay, ingat. Ni daripada mana ni? Oh, daripada negatif 20. Maknanya daripada ais kepada air lah. Okay, kat mana? Jawab. QR, yes, good. So, okay. Apa berlaku kat sini? PQ ni lah solid. QR, solid plus liquid. RS adalah liquid. ST ni adalah liquid plus gas. Ingat, bila latent heat ni, you have a mixture of two state. Aku tanya sebab dia nak, kiranya latent heat ni macam, dia macam sempadan lah. Awak macam, awak a bit of both lah sebelum nak bertukar kepada satu benda tu. Okay, jawab nombor 6 ni. Which of the following is true? Okay, nombor 6 apa jawapannya? Which of the following is true? Excitation WX. Betul lah. Okay, jawapan A. Ingat, temperature mewakili kinetic energy. Kita dah belajarkan itu kan. Nah, so semakin tinggi temperature, semakin tinggi kinetic energy. Maknanya kalau constant temperature, kinetik energi tak berubah lah. Okay, nombor 8 jawab nombor 8. Kat mana proses latent heat of vaporization? B, yes. From water to steam. Okay, good. Kita masuk calculation sikit lah.
Okay, cuba tengok soalan 26 ni, 26. Okay, ada graph of heating of water. Apa jadi dekat ST? Okay. Okay, apa jawapan untuk nombor 26? D, baik. Mana boleh D. Ah, ni bagus. Okay, kita tengok one by one. It weakens the forces between water molecule. Weakens the forces kat ST. Okay, macam betul je. Okay, kita KIV. B, it breaks the bond between the water molecule. Macam betul juga. C, it increases the kinetic energy. Tak boleh. ST, temperature maintain. So, kinetic energy tak berubah. So, C salah. D, strengthen the bond. Apa pula strengthen the bond? Awak makin nak pisahkan orang, bukan nak makin kuatkan orang. So, D salah. Ha, tinggal A dengan B. So, jawapan dia. Jawapan dia B. Okay. Awak macam A. A macam betul eh. Macam betul je. So, bukan. Awak bukan nak weaken the bond. Awak nak break the bond. Awak bukan nak weaken the forces. Awak nak menjauhkan orang. Awak nak pisahkan orang. So, lagi tepat jawapannya adalah B. Awak nak break the bond between the water molecule. Okay, good. Bagus. Tak ada calculation ni. Boleh lah. Kita buat soalan 3-2 jom. Seperti tu. What is the quantity of heat release to change 0.3? Okay. Q sama dengan ML lah sebenarnya. Tu je lah jawapannya. Q sama dengan ML. So mass berapa mass? Mass adalah 0.3. Apa dia punya latent heat? 3.3105. Okay, apa jawapan ni guys? Okay, B. Yep. Alright, okay. Tenang lah. So, tak patut salah ni eh. Ingat ada masanya kita kena gabungkan heat capacity dan juga latent heat. Okay, kita buat nombor 3-4 ni. Maksudnya saya dah bincang. What is the heat energy required to change 0.02 ice at 0 kepada water at 40? Okay. So ingat kita kena buat graf. Nak bagi faham sama. Kita buat graf dulu. Sketch graf je kan senang. So ini time data. So awak start dengan 0 degree Celsius. 0 sini. Lepas tu ingat awak akan 0 kat sini. After a while awak akan naik, so awak naik kepada 40. Ha tu jelah. Okey dah. Alah dah bagi situ. So awak ada dua graf. Okay, untuk kita bagi section lah. Okay, A. Okay, ni B. Okay, A ni nak pakai apa? Latent heat ke heat capacity dekat A ni? Latent, exactly. B pakai capacity.
Ni soalan senang ni. Kadang-kadang dia akan tambah lagi. Macam ni, macam ni. Lepas tu macam ni. Macam ni. Ha, kata kononnya lah. Kiranya ini dia punya latent heat of fusion. Ha, ini latent heat of vaporization. Ha, kononnya lah kalau ada. Ha, yang tak ada. Soalan senang ni tak ada lah. So, kira lah. So, Q sama dengan QA tambah dengan QB. Ha, cik total energy. So, QA berapa? ML. Berapa mass dia tadi? 0.02. Apa latent heat? 3.34.10.5. Tambahlah pula dengan QB apa? MC theta. C adalah 4.2. Theta berapa? 40 tolak kosong. Okay, apa jawapannya ni? Tambahkan dua-duanya. Ha, berapa jawapannya? D. Okay, boleh senang je lah. So, best soalan macam ni, teman-teman ni. Awak ingat first step, awak lukis graf tu. Graf kena betul. Bila graf betul, automatic. Tak ada masalah. Dan ingat eh, M tu adalah mass of water yang terkuban. Ha, cuba buat 37. 37 mana dia? Okay, 37. M tu adalah mass yang terkorban. Ha. Apa maksud saya? Kita tengok soalan 37 ni. 500 watt electric heater used to heat 1 kilo boiling point. Okay. The liquid is allowed to boil in 3 minutes again. And the mass of liquid to and the mass of liquid becomes 0.06. Ah, ha, boiling more. Dia nak cari L. So L, ni vaporization lah, LV sama dengan Q over M kan. Ha, soalan, berapa dia punya mass ni? Kita nak ambil mana ni M ni? Alamak, ada 2M. Ada 2M. Ada 0.1 kilogram, ada 0.06 kilogram. Kita nak ambil M siapa ni? Lidia cakap 0.06. Sebagai clue, kita kena ambil mass yang terkorban. Kena tolak. Sebab apa? Kita tengah buat latent heat of vaporization. So latent heat vaporization apa dia? From liquid to gas. So kalau awak start dengan 0.1 kilogram, lepas tu end up jadi 0.06. So ada orang mati ni, somebody is dying. Ada yang dah lesap lah, ada yang terkorban. Berapa orang yang jadi gas tu? Ha, itulah 0.1 tolak 0.06. Jangan lupa tu, ingat. Q sama dengan ML. M tu lah bukan mass total, is the mass of the thing yang dah berubah. Ha, yang dah pergi ke alam barzah, yang dah bertukar state. So 0.04, yes. So Q sama dengan PT, okay, sama ni revision lagi, PT over M. Power adalah 500 watt. Time dia adalah 3 minit. 3 minit darab 60 saat. Mass ni ingat mass yang dah arwah dah, yang terkorban. So 0.1 tolak 0.06. Berapa jawapan ni? Yang apa? A, B, C, D? Which one? Okay, C. Okay, yang ingat tu eh. Ingat M tu.
Okay, kita bawa satu lagi sebelum kita masuk kepada gas law yang Boyle, Charles dengan G tu. Okay, kita buat soalan 46 macam best lah. Sekejap eh, tengok ada tak lagi yang mencabar sikit. Application letter hit ada eh, awak tengok buku teks. Okay, kita tengok, kita bincang sekejap. Ha ni, letter hit. Application contoh bila kita peluh, ingat bila kita peluh, kita korbankan kita punya peluh tu. Sebab peluh kita akan absorb latent heat of fusion. Sorry, latent heat of vaporization. So, haba dari badan kita akan pindah kepada peluh. Peluh tu akan korbankan diri. Dia akan mati sebagai gas. Sebab tu bila lama-lama peluh awak hilang kan, lepas tu badan sejuk. Sebab the liquid of your sweat tu dia sacrifice itself. Okay, apa lagi? Ha, sama juga dengan letak ais. Bila awak letak ais, ais tu akan cair kan? Sebab apa? Sebab ais tu akan korban diri dia. Ha, peti ais, yes good. So the ice will sacrifice itself. Dia akan mati. Sebab tu ais dah lama cair. Sebab dia dah korbankan. Maksudnya dia sedut semua haba daripada air teh awak ke sirap ke jadah lah. Peti ais, yes, peti ais pun lah. Boleh rujuk buku teks lah banyak. Buku teks punya contoh best. Menarik. Apa tadi? Okay, 46. Kita buat 46. What is the meaning of specific latent heat of fusion? Apa maksud dia? Ha, ingat fusion. Ingat dia sama je. Heat capacity dengan latent heat sama je. Awak start dengan energy required for 1 kilogram to change its state from what? Solid to liquid lah kalau fusion. Liquid to gas kalau vaporization. One more keyword. Without change in temperature. Penting. B. Explain why temperature does not change when ice cube change to liquid. Okay, dia cakap ada satu fasa tu tak ada perubahan tenaga. Eh, tak ada perubahan suhu. So why? Dua markah. Jawab lah. Ingat-ingat. Kalau kita panaskan apa jadi? Kenapa ada constant? Okay, explain. Why do we have that constant temperature? Sebab it is used to overcome sebab itu formula cakap lah heat energy is used to overcome the forces between molecule. Oleh itu kinetic energy constant lah. And we know that kinetic energy equals to the temperature. Sebab itulah tak ada perubahan suhu. Sebab kinetic energy tetap.
Calculate the heat absorb. Ni awak buat sendiri lah eh. Heat absorb by the ice cube. Kita buat lah. Calculate the heat absorb by the ice cube. Okay, ini awak tak boleh pakai ml lagi sebab awak tak tahu berapa dia punya, berapa dia punya mass. Tapi, tengok tak? Dia bagi Q lain. Iaitu PT ni. P dengan T. Ha. So, ada dua, kan saya cakap kan, ada dua cara. Sama ada pakai Q sama dengan M theta ataupun Q sama dengan PT. Sama juga dengan latent heat. Awak boleh pakai Q sama dengan ML ataupun Q sama dengan PT. Tapi ni dia bagi PT. Ha. Kita ambil yang tu lah. So, kira je. Q sama dengan PT. Berapa power tadi? 660 saat. Okay. So, 900 darab 60. Yes, good. 36 kilojoule. Ah, lepas tu boleh boleh pakai untuk cari mass. Ni. So, M sama dengan apa? Q over latent heat kan? Lepas tu 36 kilo 10 kuasa 3. Berapa latent heat tadi? Soalan bagi latent heat adalah 3.3 10 kuasa 5. Berapa jawapan? Tolong kira sekejap. Saya nak habis ni tau. Nanti saya akan hantar link baru. Tinggal less than a minute. Less than a minute. Okay, cepat. Kira. Berapa kilogram ni?